Hai, salam semua. Kali ni Kaida nak share apa, nak tahu tak? Kali ni Kaida nak share resipi sup mama Kaida style. Sekejap lagi Kaida nak tunjuk cara masak dan bahan-bahan dia. Jom kita pergi ke dapur Kaida's kitchen. Jom. Bahan-bahan dia: ayam, kentang dan lobak merah dipotong dadu. Penumis 4 sekawan, buah pelaga, kulit kayu manis, bunga cengkih dan bunga lawang, bawang, halia, bawang putih dihiris untuk jadikan penumis. Siapkan juga serai, bawang besar, bawang putih, halia yang dah dikisar untuk dijadikan penumis juga. Daun ketumbar dan daun sup, ya. Ini untuk dibuat air nanti dikisar, ya. Tu dia. Selepas dikisar macam tu air dia. Siapkan bawang besar dan cili api untuk hiasan dalam sup nanti. Rempah sup dan rempah kurma dan juga lada hitam, ya. Rempah sup dan rempah kurma disatukan. Tepung jagung untuk memekatkan kuah nanti. Mula-mula kita tumiskan penumis 4 sekawan. Masukkan bawang yang dah hiris tadi. Goreng sampai jadi bawang goreng kekuningan. Baru masukkan bahan-bahan yang dikisar tadi juga, ya. Untuk lagi sedap lagi kita punya sup ayam ni, ya. Sup ayam mamak. Tumis hingga terbit minyak. Kemudian masukkan rempah sup dan rempah kurma tadi. Kita kacaukan dia hingga bergaul rata. Masukkan karet dan kentang. Masukkan ayam dan air, ya. Kacaukan dia. Masukkan air daun ketumbar dan daun sup yang dikisar tadi. Masuk air daun sup dengan daun ketumbar, lagi sedap nanti sup kita, ya. Masukkan lada hitam. Nak banyak atau sikit terpulang pada masing-masing. Ada orang tu nak suka pedas, ada orang tu nak kurangkan pedas dia. Masukkan garam. Biar sampai mendidih dan empuk kentang. Masukkan tepung jagung untuk memekatkan kuah. Pulang pada masing-masing, nak pekat sangat ke, nak cair sikit ke, atau nak cair tak nak letak pun tak apa, ya. Ini pilihan juga. Tu dia dah masak. Kita campakkan. Masukkan bawang besar dan cili api yang kita asingkan tadi. Tu dia, kuah ni dah masak dan cukup menyelerakan. Nampak tu dah mendidih, dah cukup masak. Kita masukkan lagi daun sup dan daun ketumbar untuk lagi menyedapkan rasa aroma sup mamak. Dah masak dah. Dah masak tu, kita boleh hidangkan, letak dalam mangkuk ataupun piring, ya. Kita hidangkan panas-panas, makan bersama roti ataupun nasi panas. Memang sedap. Tara, dah siap dah sup mama Kak Ida style, nampak ni. Di antara pekat tak pekat, cair pun tak cair, ya, nampak ni. Dia boleh makan dengan nasi ataupun dengan cecah roti Perancis atau orang kata roti Bengali, ya. Nampak ni. Memang sedap, nanti jangan lupa buat tau, ya. Resepi ni
Kak Ida tak ada rahsia-rahsia nak bagi korang semua. Kak Ida bagi yang mana yang Kak Ida jual di kedai, Kak Ida akan bagi sepenuhnya, insyaAllah. Manalah tahu yang jauh-jauh tak dapat datang warung Kak Ida, boleh buat. Maknanya resepi Kak Ida tu, resepi Kak Ida tu macam masakan Kak Ida juga. Okey, okay, dia jangan lupa buat tau. Memang sedap. Okey, bye. I love you. Jangan lupa, mudah, cepat, sedap, menyerahkan sup mamak Kak Ida style. Bye, I love you.